Sebab itu pahala digunakan untuk urus niaga di padang mahsyar atau di hari akhirat. Tapi masuk surga dengan rahmat. Rahmat ni belas kasihan Tuhan. Kalau surga tu nak masuk pakai pahala, mu'alaf tak boleh masuk surga tu. Apa pahala dia ada? Katalah habis majlis ni kan ada seorang masuk Islam, non muslim masuk Islam seorang. Lepas masuk Islam, dia turun jalan kaki depan Petronas, kena langgar, ngembas misalnya, meninggal dia. Ramadan tak sempat lagi puasa, haji tak sempat daftar, masuk surga tu tidak? Masuk. Dia masuk dengan rahmat Allah. Kalau hidup kita ni masuk surga kerana pahala, kita yang duduk di Kuala Lumpur ni lambat masuk surga. Yang paling cepat masuk surga orang meniaga di Mekah lah, hari-hari menengok Kaabah. Dia menipu kita, dia pandang Kaabah, habis dosa. Dia menipu kita, dia pandang Kaabah, habis dosa. Gemuk ha. Ataupun geng-geng tukang sapu Masjidil Haram, berapa banyak pahala dia. Dia buat dosa lebih kurang, tak telefon mak rajuk hati, pandang Kaabah. Rasa gemuk lah macam tu. Sebab itu saya tak bersetuju kalau semua orang pakat nak duduk Mekah semua. Tak. Semua pakat duduk Mekah nak cari pahala untuk diri sendiri. Apa jadi perjuangan untuk anak cucu kita? Negara kita siapa nak bangunkan? Semua pakat menjadi tukang sapu di Mekah. Tak boleh lah. Sebab masuk surga dengan rahmat Allah. Dan hadisnya ada. Nabi pun sendiri menyebut tidak masuk surga seorang itu melainkan dengan rahmat. Sampai sahabat kata, wala anta ya Rasulullah, Tuhan pun sama. Kata Nabi, kecuali dengan rahmat Allah je yang dia punyakan menyebab aku masuk surga. Surga, baik. Surga ini ada satu perbahasan yang menarik berkenaan tentang surga. Dalam Quran, kalau puan-puan tuan-tuan kaji, tidak ada pun perkataan surga dalam Quran. Quran hanya guna perkataan jannah saja. Datang mana kata surga ni? Ini pun menarik untuk dibahaskan. Surga ini ataupun dalam bahasa Sanskrit dia panggil swarga. Swarga ni kayangan. Dalam pahaman bahasa-bahasa Sanskrit, bahasa Sanskrit ajaran Hindu yang kuno-kuno lah, dia menggambarkan bahawa dalam ajaran Hindu swarga dia panggil swarga loka. Yang bahasa-bahasa studio Jalan Ampas panggil surga loka. Swarga loka. Ada 7 loka, ataupun dalam agama Hindu dia ada loga. Itu yang nama Loganathan semua itu biasanya mesti jadi orang baik-baiklah, berimanlah kalau Loganathan. Jarang kerja tarik kereta nama Loganathan. Loga ni biasa tu imam dia punya nama Al-Hafiz dia. Dia ada Dewa Loga, Yama Loga, Swarga Loga, Brahma Loga, Vaikunda Loga, Siva Loga, Para Loga. Jadi yang kita ni Swarga Loga. Swarga jadilah loka. Surga, swarga jadi surga. Bawah daripada loka yang 7 ini ada patala. Itu yang Melayu sebut 7 petala langit, 7 petala bumi. Ada pula patala. Jadi dalam bahasa ini diserap perkataan swarga menjadi surga. Sama juga macam neraka. Neraka itu juga daripada bahasa Sanskrit, bahasa India lama, iaitu naraka. Pelik kenapa agama Islam banyak pinjam bahasa Sanskrit ya. Menunjukkan lamanya Hindu duduk di tanah Melayu ini hampir 500 tahun agaknya sebelum datang Islam untuk mengambil alih akidah. Tapi istilah memang tak boleh tukar lagi dah. Kalau tukar orang jadi pening. Macam contoh istilah sembahyang. Sembahyang bukan bahasa Arab. Awak dah sembahyang bukan bahasa Arab. Bahasa Arab panggil solat. Datang mana perkataan sembahyang? Agama Kapitayan, agama lama Nusantara. Datang Sunan Kalijogo, Sunan yang 9, wali 9, salah seorangnya Sunan Kalijogo. Dia fikir macam mana nak suruh orang-orang Nusantara ni sembahyang. Susah betul lah sembahyang. Jadi dia kekalkan perkataan sembahyang. Sembahyang ni sembah apa? Sembah yang. Yang tu siapa? Nama Tuhan. Apa nama Tuhan itu? Kapitayan punya Tuhan nama Sang Yang Toyo. Sang Yang Toyo. Jadi kita sembah Yang Toyo. Toyo tu maknanya luung, kosong. Tuhan Kapitayan, Tuhannya tak ada rupa. Tuhan tak ada rupa. Sama macam doktrin Islam, Allah mana ada rupa bertempat. Jadi Sunan Kalijogo fikir, kekalkan je lah sembahyang. Sebab Tuhan Kapitayan pun tak ada rupa. Dia punya akidah tan kena pengoyo. Dia punya Tuhan tu laisa kamislihi syai'un.
Jadi dia orang buat fatwa bincang-bincang, kekalkanlah perkataan sembahyang. Sama jangan puasa. Puasa bukan bahasa Arab pun. Saum bahasa Arab. Habis datang mana? Puasa dino itu. Panjanglah cerita, tak sampai ke surga kita ni sekarang. Semuanya pahala, dosa, surga, neraka, semua bahasa Sanskrit lah. Semua bahasa Sanskrit. Dan sejarah itu begitu panjang sekali. Bukan dia datang secara tiba-tiba, tapi ada sebab musababnya. Hadirin hadirat sekalian, surga ini sebagaimana dalam hadis-hadis dan juga dalam ayat Quran, Nabi sebut surga ni ada 100 tingkat. Tapi tidak dinyatakan semua. Kita hanya kenal 7 atau 8 surga saja. Kalau dalam Quran, surga yang ranking paling bawah itu namanya surga khuldi. Surga khuldi. Ini Allah rakamkan dalam surah Furqan ayat yang ke-15. Allah ada menyebut tentang satu surga, Jannatul Khuldil lati wu'idal muttaqun. Surga khuldi yang aku janji nak beri kepada orang bertakwa. Cuma jangan kita membayangkan, wah, bila sebut surga paling bawah, seolah-olah macam hotel bajet 2 bintang. No, surga ni walaupun dia yang ranking paling bawah, nikmatnya tetap luar biasa. Kan ada hadis riwayat Bukhari dan Muslim, Nabi pernah sebut dalam satu hadis qudsi, Allah Ta'ala berfirman, qala Allah a'adtu li'ibadiyas salihin ma la 'aina ra'at wa la udhuna sami'at wa la khatra 'ala qalbi bashar. Aku janji nak beri surga kepada hamba-hambaku yang soleh, surga yang nikmatnya tak pernah ditengok oleh mata, tak pernah didengar oleh telinga, dan tak pernah terdetik dalam hati manusia. Bukhari Muslim. Itu surga paling bawah. Paling bawah pun nikmatnya dah tak boleh nak bayang. Dalam surga ada sungai. Tuan-tuan jangan bayangkan macam sungai Gombak, sungai Kelang, tak boleh. Dia mesti tak terdetik dalam hati. Dalam surga ada bidadari. Tuan-tuan janganlah bayangkan bidadari ni macam pembaca berita TV ni ke, pramugari ni ke jebeng ni ke, tak ada. Tak ada kena-mengena dengan artis maupun selebriti pun. Dia rupa dia mesti tak boleh dibayangkan. Dan yang pasti bukan rupa isteri kita lah, memang jauh betul. Tak akan rupa isteri kita lah. Tak apa rupa kita tak tahu. Sebab dia tak dapat digambarkan. Dalam surga ada sebut buah-buahan, kurma, pisang. Janganlah bayangkan macam pisang yang pisang tuan-tuan. Pisang yang ada dijual di sepanjang jalan. Tak, dia mesti tak akan sama. Macam mana rupa? Mana tahu. Nabi kata tak boleh bayang. Bukan dilarang membayangkan, tak dapat digambarkan. Surga yang sikit atas namanya surga Maqamul Amin. Yang ini dirakamkan dalam surah Ad-Dukhan ayat 51. Atas sikit daripada Maqamul Amin, surga Darul Muqamah. Yang ini ada dirakamkan dalam surah Fatir ayat 34 sampai ayat 35. Sikit atas dari itu surga Darussalam. Yang ini ada dirakamkan dalam banyak ayat, antaranya surah Yunus ayat yang ke-25. Atas daripada itu surga yang popular di kalangan orang Melayu, surga Ma'wa, Jannatul Ma'wa. Ini banyak sekali dalam Quran diceritakan surga ini. Dan antara yang popular dalam surah Sejadah ayat yang ke-19. Itu juga surah An-Nazi'at ayat yang ke-41. Atas daripada Ma'wa, ini surga popular di kalangan orang Melayu, Jannatul Na'im, surga Na'im. Ini dirakamkan dalam surah Al-Hajj ayat 56 dan surah Luqman ayat yang ke-8. Atas lagi daripada itu surga Adnin, Jannatul Adnin. Ini popular juga surga ini, iaitu di dalam eskatologi Kristian, dia orang pun kenal dengan surga Adnin. Jadi mereka menggelarkan Adnin ini sebagai Eden. Eden itu adalah Adnin. Banyak sekarang nama-nama Mak Saleh, nama hotel, nama restoran, Eden. Eden itu Adnin. Ini Allah rakamkan dalam surah Toha ayat 76 dan surah Sad ayat yang ke-50. Surga first class, number 1 punya surga, namanya Jannatul Firdaus. Orang putih pun percaya dengan Firdaus ini. Mereka menggelarnya sebagai paradise. Itulah munculnya perkataan paradise daripada perkataan Firdaus. Banyak ayat Quran cerita tentang Firdaus. Surah Al-Kahfi ayat 107, surah Al-Mu'minun ayat 9 sampai 11 dan banyak lagi lah. Firdaus ni sebut boleh lah, nak masuk tak tahu lagi. Sebab dia punya tahap dia tinggi. Surga Firdaus ni first class ni. Kita tak tahulah layak atau tidak. Kalau amalan jenis cak ayam macam kita, dia tak tahulah dapat ke tidak.
Jangankan kita, ulama yang besar-besar pun, Imam Al-Ghazali pun terkenal doanya itu, Ilahi lastulil firdausi a'la. Tuhanku, aku tak layak masuk surga Firdausmu. Itu sedang Imam Al-Ghazali. Kita ni baru Haji Ghazali, macam mana nak masuk? Kita baru anak Haji Ghazali pun. Ini Imam Ghazali. Ialah tawaduk, dia layak, tapi tawaduk ni agak-agak dengan amalan kita yang sikit ini boleh dapat Firdaus. Maqamul Amin pun mujur boleh masuk. Khuldi mujur. Dia Firdaus ni ranking para nabi yang masuk. Nabi, sahabat-sahabat terpilih, syuhada, orang itu first class dia. Tapi adakah mustahil orang macam kita sebersederhana amalan ni masuk surga? Tak mustahil. Apa sebab? Ada satu, bukan satu, banyak hadis. Tuan-tuan perasan tak, Nabi ada satu hadis, ada beberapa hadis, redaksinya dia akan sebut, siapa yang amal sekian dia begini dengan aku dalam di akhirat. Pernah tak dengar hadis-hadis tu? Kata ulama, semua hadis tu secara sembunyi Nabi nak beritahu, aku dengan kota aku boleh bawa orang masuk Firdaus.